9 jangan makan bo akbar. Ini selalu juga kadang-kadang di luar sembahyang. Baik dah kita ni mulut biasakan dengan zikir. Duk jaga cucu. Tiba-tiba cucu ni jatuhkan barang ke, selerokkan barang ke. Jadi nak marah ke cucu tu, kita takbir Allahu Akbar. Salah tu. Dari segi niat zikir tu, okey dah tu. Okey dah, tapi sebab lafaz tak kena. Allahu Akbar. Budak ni, dia panjangkan ba tu. Salah. Tidak sah kalau takbiratul ihram. Malah kalau disengajakan setelah diketahui maknanya, boleh membawa kepada kufur. Sebab akbar dengan dipanjangkan ba tu membawa erti akbal. Apa akbal? Jamak daripada qablun, gendang. Qablun, tablah. Allahu Akbar. Allah gendang besar. Kapiak dandang. Itu kalau sengaja lah. Allahu Akbar. Habis. Kalau dikasrahkan alif pula. Dikasrahkan hamzah pula pada akbar. Allahu Akbar. Itu membawa erti darah haid orang perempuan. Itu kena jaga elok. Benda kecil kena buat. Tapi silap bawa kepada implikasi yang besar. Dan ke-10, jangan ditasdikkan ba akbar. Sebagaimana disebut sebelum ini, Allahu Akbar. Ditasdikkan ba, disabdukan ba. Ke-11, jangan dilebihi akan waw yang mati. Seperti mana? Atau berbaris antara dua kalimah takbir itu. Seperti kita sebut Allahu Akbar. Dia panjang hu pula dah. Allahu Akbar. Adapun berbaris Allahu Akbar. Antara keduanya dengan hu. Allahu huwa akbar. Allahu huwa akbar. Dan ke-13, jangan berhenti antara dua kalimahnya akan sebagai perhentian yang panjang. Ini dia putih mualah. Perhentian yang panjang ni kita kata panjang pada huruf Allah. Berhenti lama. Ingat ke putih nafas ke? Tersangkut ayat liuk di rentung ke? Ataupun kita kata apa nama ni, terlupa kalimah ke? Tak. Dia berhenti panjang. Allah lama kami akbar. Ini tak sah. Kena takbir lain, takbir semula. Jangan berhenti antara dua kalimahnya akan sebagai perhentian yang panjang pada huruf. Dan ke-14 takbir tu masuk waktu sembahyang, yakni setelah masuk waktu sembahyang. Jika takbir berlaku di luar sembahyang, maka tidak sahlah sembahyang tersebut kerana belum masuk waktu. Dan ke-15, bahawa dijatuh, yakni berlaku segala huruf takbir Allahu Akbar,
kemudian daripada menghadapkan kiblat, yakni selepas daripada sempurna menghadap kiblat. Nah, bukan kata duduk paling ke kiri, paling ke kanan, dada tak menghadap kiblat, takbir lah. Tak. Dia mesti dada tu yakin menghadap kiblat, kita baru takbir. Nah, berlaku takbir tu selepas daripada menghadap kiblat. Bukan kata duduk tengok orang sekeliling. Nah, macam tu imam tu. Nah, sebelum daripada dia nak takbiratul ihram, sunat bagi dia tengok sof, nak sebut ataupun nasihat ataupun peringat kepada jamaah, betulkan sof, luruskan sof, rapatkan sof sebagainya. Jadi bila selesai dia pun menghadap kiblat, baru takbir. Bukan kata dia tengok ke kanan, tengok ke kiri dalam keadaan dada masih belum menghadap kiblat, dah takbir. Kalau itu berlaku tak sah lah. Dan ke-16, syarat yang ke-16 daripada 16 syarat terkemudiannya, yakni terkemudian takbiratul ihram daripada takbir imam. Ini kalau kita sembahyang jamaah, bagi selesai takbir imam barulah kita takbir. Macam mana yang kata selesai takbir imam ni? Bila imam selesai bang, Allahu Akbar, baru kita pun takbir. Terkemudiannya takbiratul ihram daripada takbir imam ini pada hak orang yang sembahyang berimam, sembahyang berjamaah. Apa jadi kalau serentak? Maka jikalau berserta, yakni serentak takbirnya takbir makmum dengan takbir imam, dia dah sah. Tak sah. Ini untuk takbiratul ihram. Adapun serentak pada perlakuan-perlakuan lain, itu bawa kepada makruh dan luput fadilat jamaah. Imam rokok, kita pun serta rokok. Serentak rokok kita dengan rokok imam, yang tidal kita serentak dengan yang tidal imam, sujud kita serentak dengan sujud imam. Hak ni makruh. Macam mana kalau salam kita serentak dengan salam imam? Sama-sama as-salam, as-salam dia pun as-salam, sama serentak. Hak ni silap pada ulama, pada sahnya. Ada pendapat kata tidak sah serentak, ada pendapat yang mengatakan sah. Itu silap di situ. Kemudiannya yang boleh sama, yang boleh berserta, yang boleh serentak kita dengan imam ni pada satu kelakuan saja. Apa? Iaitu serentak membaca amin antara imam dan juga makmum. Itu sunat serentak. Imam dengan makmum serentak. Hak lain, kalau kita serentak jadi makmum. Kalau takbiratul ihram serentak tidak sah. Kalau salam serentak ada khilaf. Maka lafaz takbir, iaitu Allahu Akbar, dan maknanya, yakni artinya, terjemahnya, Tuhan itu yang maha besar. Amin. Jadi bila sebut Tuhan itu atau Allah itu yang maha besar, kadang-kadang timbul kesemaran di pikiran kita. Bila sebut besar ni, adakah besar pada zat dia? Kadang-kadang besar-besar ni adakah erti dengan maka surah ajzahuhu, barang yang besar ataupun banyak juzuk-juzuk. Macam orang tu kita cari, dia tu besar sungguh. Jadi maknanya juzuk-juzuk badan dia tu besar.
adakah maksud sebegitu? Maka dia kata, dan yang dikehendaki, yang dimurad daripada besar kebesaran Allah, dan yang dikehendaki, yang dimurad kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, yang kata besar-besar itu, besarnya pada pihak pihak maha suci daripada kekurangan, ada pun boleh juga besar pada pihak martabat. Macam kita sebut pada Allah lah tu, kita buat persiapan bagi elok, jangan ada kecacatan. Pasal apa? Sebab ada orang besar nak turun, ada orang besar nak datang ke tempat kita, nak buat perasmian sebagainya. Bila dia pun mai hari program berlaku tu, tiba-tiba hak mai tak besar mana pun. Bayar kita ya, nah, badan setara kita ya, pun mana besar. Besar pada pangkat, iaitu pegawai PPD, dia tu pengarah JPM sebagainya. Itu besar pada pangkat kita pun panggil. Maka Allah tu besar pada pihak pangkat, pihak kedudukan, ataupun maha suci daripada segala kekurangan. Dan serta wajib dimukoronahkan, yakni disertakan niat. Niat yang kita bicara pada rukun yang pertama. Jadi niat-niat ni wajib dimukoronah, disertakan, ataupun disama dimukoronah. Yang tersebut, niat yang tersebut itu wajib dimukoronahkan, niat yang tersebut itu dengan takbiratul ihram. Jadi niat ni itu dalam takbiratul ihram lah, dengan dikosotkan perbuatan, dengan kita maksud dan kita khatirkan perbuatan, segala yang diistighfarkan akan dia dahulu daripada takbir, yakni sebelum daripada takbir, akan sebagai istighfar yang tafsili ataupun istighfar yang hakiki. Ini dia perbahasan ni, dia nak payah sikit. Sebab ada dipanggil mukoronah, ada dipanggil istighfar. Jadi mukoronah ni kita menyertakan niat tu dalam takbiratul ihram. Niat tu istighfar ni kita menghadirkan segala perlakuan tu di dalam niat tu. Ada pun niat tu dimukoronah dengan takbiratul ihram. Adapun segala perlakuan tu diistighfarkan pada niat. Itu dia istighfar dengan mukoronah. Ini bayar sekitar ni. Dengan dikosongkan perbuatan, segala yang diistighfar akan dia, akan perbuatan dahulu daripada takbir, akan sebagai istighfar yang tafsili. Dan dimukoronahkan dia, dimukoronahkan niat tu dengan awal takbir, iaitu daripada alif Allah hingga kepada akhirnya, akhir takbir, iaitu ra akbar. Itu dalam cakupan dan lingkungan tu niat kita. Maka mukoronah itu dinamakan dia mukoronah hakikiyah. Ini kita kata, orang awam ni payah nak sampai lah mukoronah hakikiyah ni. Tengok yang mana kita boleh sampai sebagai orang awam. Atau dihimpunkan segala yang tersebut itu, yakni segala yang diistihbar, iaitu diistihbarkan akan dia, akan segala perbuatan tu
atas ijmali. Jadi secara tafsir satu persatu hak rukun 13 tu perlakuan tu jenuh tu nak boleh buat tu hak duduk kehendak ataupun anugerah dikuat kurnia Allah. Masa kita dunia tu mendatangkan 13 rukun 13 perkara dalam takbir, tak ada nak umat, tak ada nak bawa mai. Tak apalah, tak ada nak kita kok. Mukorona hati tiak tak ada. Tak apalah kita ambil mukorona murfiq. Iaitu diistihbarkan dia atas ijmali. Atas ijmali ini kita kata borong. Kita bukan satu persatu. Bukan huraian satu persatu. Dan dikosotkan dia pada suku takbirnya sama ada pada awalnya atau akhirnya atau tengahnya. Dan mukoronah ini dinamakan dia mukoronah urfiyah. Dan mukoronah ini, mukoronah urfiyah ini nisbah bagi orang yang awam memadalah dia. Maksudnya macam mana? Maksudnya macam ni. Masa kita sebut Allahu Akbar tu, dia ada berapa perhentian? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ada perhentian. Jadi bagi mukoronah yang hakiki pada Allah qasad ta'rab ta'yin. Allah qasad ta'rab ta'yin. Hu Allah hu pada hu pun qasad ta'rab ta'yin. Allahu akbar pada bar pun qasad ta'rab ta'yin. Boleh nak bawa itu. Mukoronah hakiki. Allah pada masa itu qasad ta'rab ta'yin saja kusmayam fardu zuhur. Allah mengingat saja kusmayam fardu zuhur qasad ta'rab ta'yin. Maknanya pada perhentian potongan-potongan kalimah Allahu akbar. Itu bagi orang awam kita payah qasad ta'rab ta'yin pada lima tempat. Maka kita ambil yang mukoronah murfiyah. Mukoronah murfiyah tak mana? Hak mana panjang sikit. Allah, pada Allah banyak. Allah, maka pada Allah tu masuk qasad ta'rab ta'yin. Sekali tu ya, apa? Itu dipanggil mukoronah murfiyah. Adapun nak hukum Allah qasad ta'rab ta'yin. Allah qasad ta'rab ta'yin. Hu qasad ta'rab ta'yin. Ba qasad ta'rab ta'yin. Oh tak lebih. Awak awam kita lah. Tapi kalau Allah dalam zat Allah tu boleh masuk sahaja aku senayang babu zuhur tak apa. Itu dipanggil mukoronah urfiyah. Kita ambil itu. Faham tak? Dia bayar sikit ni. Iaitu diistikhbarkan dia atas ijmal dan dikosotkan dia pada suku, yakni pada juzuk takbir. Sama ada pada awalnya, awal takbir, atau akhirnya, akhir takbir, atau tengahnya. Biasanya kita masuk kosot taraf ta'yin tengah. Allah panjang dia. Dan mukoronah ini dinamakan dia mukoronah urfiyah. Uruf, uruf. Dan mukoronah ini, mukoronah urfiyah ini nisbah bagi orang yang awam. Orang awam macam kita ini memadailah diterima dah. Inilah yang dipilih akan dia akan mukoronah urfiyah oleh Imamul Haramain, guru bagi Imam Al-Ghazali rahimahullah dan Imam Nawawi dan Imam Ghazali. Jadi ulama-ulama besar
bilik bagi kita orang awam ni mukaranah urfiah memadah. Dan kata Ibn Rif'ah, ialah mukaranah urfiah ni ialah yang sebenarnya, sebenar-benar mukaranah. Dan telah berkata Asy-Syaikh As-Suki dan Asy-Syaikh Al-Khatib Hakim Syarbini, perkataan mereka itu yang sebenarnya. Dan pada mazhab Imam Abu Hanifah dan Imam Malik dan Imam Ahmad bin Hanbal, ini hilaf di sisi kita. Nah, pada mazhab Imam Abi Hanifah, Imam Malik dan Imam Ahmad bin Hanbal, memadai niat dahulu daripada takbir. Mudah mereka. Maknanya sebelum masuk takbir tu niat dah. Hak ni mudah. Tapi kita ni dah mazhab Syafi'i, kita belajar bagi mulih niat dalam takbiratul ihram. Jangan dulu, jangan kemudian. Melainkan orang yang dibala dengan was-was, maka dimaafkanlah. Kadang-kadang berbelak-belak kali Allah, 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 duk tak masuk lagi. Jadi nak buat ke mana dia membuat ni? Allah, Allah, Allah. Siapa ni? Niat tak masuk. Niat apa? Niat sembahyang. Kita tanya dia, tu hadut berdiri tu nak buat apa? Nak buat sembahyang? Tak apa, kira dia. Jadi buat itu kalau tu. Hadut berdiri tu, tu tercukup nak buat apa tu? Nak main futsal ke? Nak main apa? Kita nak sembahyang, dia ada, niat dah. Jadi, kalau hak susah-susah tu, kita bagilah ubat dia. Ubat dia ni pendapat hak mudah. Tapi kalau dah boleh dengan cara, kita tak berhajat kepada cara tersebut, kita bukan orang yang sakit, bukan orang yang was-was, tak perlulah makan ubat. Ubat ni untuk orang yang sakit. Macam kita kata, kita ni duduk lala ni, kita pakailah kontamat mazhab Syafi'i tu. Sentuh laki-laki perempuan yang halal nikah batal. Tapi bila kita pergi ke Mekah, khususnya ketika nak bawah tu, jadi kesukaran itu kita nak jaga wuduk kita sebab bercampur ramai. Maka tak dapat kita kena taklid lah ke pendapat walaupun marjuh, yang mengatakan tidak batal bersentuh kalau tak disertai dengan syahwah sebagainya. Sebab apa? Sebab masa tu tu memerlukan kita duk sakit masa tu. Kena makan ubat. Bila balik main ni, balik main ni sihat. Kembali kepada pendapat muktamad. Dan yang dikehendaki oleh musannif dengan katanya awam. Apa maksud awam? Itu iaitu amiyin, iaitu segala orang yang tiada belajar. Maknanya amiyin, segala orang yang tiada belajar. Padahal lafaz awam pada bicara mukaranah ini, pada kebanyakan kitab yang muktabar, boleh ditanggungkan dia, tanggungkan lafaz awam tu atas makna ammatun nas, iaitu orang yang ramai. Inilah hati pakai bila sebut awam-awam ni orang yang ramai. Orang yang ramai. Dia nak kena jaga juga. Kadang-kadang kita ada hukum-hukum yang sulit-sulit tu. Bagi orang yang awam kadang-kadang ni payah nak kena jaga. Macam kita kata, setengah-setengah kita ni macam sujud tilawah sebagainya. Ada setengah orang bila dia turun sujud tu, dia turun sujud, selesai daripada sujud tu, bila nak naik tu, dia pergi duduk istirahat dulu. Duduk istirahat. Seperti mana dia nak naik ke rakaat yang baru.
Sedangkan tak sunat duduk istirahat. Kemudian bangkit pula selepas daripada sujud duduk, dia angkat tangan pula. Tak sunat tu sebab bukan tempat angkat tangan. Tapi dimaafkanlah benda-benda macam tu. Tak batal sebagainya orang awam. Sama juga lah kita kata masalah-masalah yang sulit dalam masalah pernikahan sebagainya. Kita bagi laluan azan.
sambung. Sambung sikit bacaan kita. Keterangan. Maka istikhbar hakiki itu keterangan ada pada bicarakan mukoronah ini empat perkara. Jadi bicara mukoronah ni ada perkara pertamanya empat perkara. Yang pertamanya dipanggil istikhbar hakiki dan keduanya istikhbar urfi. Sebut nama dan ketiganya mukoronah hakikiyah dan keempatnya mukoronah urfiyah. Jadi istikhbar hakiki, istikhbar urfi, mukoronah hakikiyah, mukoronah urfiyah. Maka ada dia pun nah, urai lah. Nah, bafasihah ke fa tafrik. Maka istikhbar hakiki itu, yang dikatakan istikhbar hakiki itu, disediakan di dalam hati ini, dalam hati kita ini, disediakan atau didatangkan dalam hati ini, rupa sembahyang, bentuk sembahyang. Macam mana bentuk sembahyang tu? Ba, ba tasbih. Dia nak menggambarkan bentuk sembahyang tu dengan segala rukunnya. Bentuk sembahyang tu rukun je lah. Hak 13. Yang lagi akan disebut atas jalan tafsir, jalan detail. Dan keadaannya dihadirkan juga dalam hati tu. Keadaan sembahyang kita tu imma fardu atau sunnah. Keadaan sembahyang ni fardu sunnah dipanggil ta'aruf atau zuhur atau asar. Hak ni dipanggil ta'yin. Dia nak tentu waktu. Selain kita menghadirkan rukun solat yang 13, kita juga menghadirkan ta'aruf dan juga ta'yin dahulu daripada takbiratul ihram. Ini semua benda payah belakang. Tak apalah, kita baca habis. Hak yang buat selama ni, betul lah. Atas jalan kita, orang awam ni, hak yang buat selama ni betul lah. Cuma hak ni, kita nak baca. Bagi dalam. Nak mendalami sikit. Makanya ada juga maklumat pengetahuan tentang sebab kitab lama ni dia tak tinggal perbahasan ni. Payah susah pun dia bawa juga. Atas kita kalau kitab-kitab baru ni kadang-kadang dia pilih hak ni payah ni tinggal, hak ni mudah ni ambuh. Jadi kitab lama dia tak ada nilai-nilai komersial. Dia tak fikir, oh payah ni, sebab ni orang tak baca, orang tak beli, tak laku kita. Tak, nah, dia bubuk atas amanah ilmu. Kadang-kadang kita pun amanah juga, tapi ada pertimbangan semasa. Payah sangat ni. Ni, perbahasan yang memenatkan fikiran ni, maka kita pun tinggal. Tapi kita lama dia, dia masukkan. Habis. Dan istikhbar urfi, tadi istikhbar hakiki, bawa datang rupa sembahyang dengan fardu atau sunat, dengan zuhur atau asar. Ini istikhbar urfi pula. Dan istikhbar urfi itu disediakan, yakni didatangkan rupa sembahyang juga dengan segala rukunnya yang 13 itu atas jalan ijman, atas jalan borok.
dalam ijma', ijma' ni orang Madani panggil borok. Borok. Bukan satu persatu, bukan tafsir. Yakni dengan cara terhimpun dan dengan keadaannya fardu atau sunat, ada pun ta'arud, kena mesti ihtibar hakiki juga. Zuhur atau asar, yakni ta'yin pun kena datangkan seperti istihbar hakiki juga. Cumanya beza istihbar hakiki dengan urfi ni, hakiki bawa secara detail, urfi bawa secara umum ijmal. Habis kita pilih sikit lah. Dan mukarana hakikiyah lah. Tadi istihbar hakiki, istihbar urfi. Ini pergi kepada mukarana hakiki. Dan mukarana hakikiyah itu disertakan, yakni disertakan niat itu menyahaja perbuatan qasad yang disediakan atas jalan tafsir dengan segala suku-suku takbir. Dan mukarana urfiyah itu disertakan menyahaja didatangkan qasad, menyahaja perbuatan yang disediakan dia, yang didatangkan dia atas jalan ijmal dengan barang mana suku daripada takbir. Seperti tadi lah, mukarana urfiyah. Nah, tak mana pun tak apa lah, suku takbir Allah, pada masa Allah tu qasad ta'rab ta'yin didatangkan, tak apa. Nak kata ni pun boleh, tapi ikut dia pendek. Tak ada nak main. Nak hu, hu pun boleh juga. Kalau boleh. Tapi kita kata kita dah biasa Allah, pada masa Allah tu didatangkan qasad ta'rab ta'yin. Tak apa. Dan mukarana urfiyah itu disertakan menyahaja, yakni qasad perbuatan yang disediakan dia, yang disediakan qasad tadi ataupun didatangkan qasad tu atas jalan ijmal dengan barang mana suku, mana-mana juzuk daripada takbir. Dan yang muktamad pada mazhab, pada mazhab kita bahawasanya tak dapat tiada daripada istihbar hakiki dan mukarana hakikiyah. Itu muktamad tu. Tapi kata setengah ulama, kalau nak bagi yang muktamad tu nak kena ingat 13 rukun sontak tu. Jenuh orang awam ni memada setengah daripada mutaakhirin, ulama-ulama mutaakhirin dengan istihbar urfi dan mukarana urfiyah. Jadi setengah-setengah kita dia bagi pula mukarana ketiga. Mukarana hakikiyah ataupun dipanggil mukarana kamaliyah. Yang kedua mukarana urfiyah. Yang ketiga mukarana tauzi'iyah. Tauzi'iyah sebagaimana sebut dalam kitab Munyatul Musalli. Tauzi'iyah ni tidak sah. Tauzi' dia menjuzuk pada Allah, pada Allah sahaja. Allah aku, hu solat, itu tak boleh tu. Dia kena qasad ta'rab ta'yin pada mana juzuk daripada takbir. Bukan dia menjuzuk-juzuk ataupun orang panggil apa, dia tauzi' dia menjuzuk-juzukkan takbir tu. Tauzi'iyah tidak sah. Perbahasan ni pun setengah orang kata perbahasan yang memenatkan. Tak apalah tu. Atas masing-masing lah. Dan rukun yang ketiga bagi sembahyang itu qiyam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'la. Jadilah dekat tu. Cukuplah perbahasan kita berkenaan dengan takbiratul ihram dan juga mukarana dalam takbiratul ihram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusaru fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amruka wa asa. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.